Remaja Madani tonggak perpaduan masyarakat. Remaja Madani pembina tamadun negara. Remaja Madani pemaju ekonomi negara. Remaja Madani berakhlak mulia berjiwa murni. Burung terbang di pohon meranti membawa diri ke sungai petani. Usaha gigi membawa arti menuju puncak insan Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Yang dihormati Tuan Pengacara Majlis, tunjang kelancaran acara kita pada hari ini. Yang arif lagi bijaksana barisan juri profesional, penentu arah dan mutu forum kita. Yang dikasihi rakan-rakan panel kita dan hadirin sekalian bumiman, saksi kepada kelancaran acara kita pada hari ini. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya dapat kita bersama dalam bicara ilmiah yang cukup bermakna ini dalam usaha membina Taman Kejayaan Madani yang berteraskan nilai perpaduan dan kesejahteraan sejagat. Saya sebagai saya, Kuratan Khali Shah binti Mazairi, selaku pengurusi forum pada hari ini amat berbesar hati untuk menjadi pengemudi perbincangan bersama para ahli panel yang cukup hebat dan berpengalaman dalam bidang masing-masing. Kata orang tak kenal maka tak cinta. Maka sebelum kita lanjut kepada wacana kita, Ayuh kita berkenalan terlebih dahulu. Di sebelah kiri saya, Ahli Pada Pertama Saudara Muhammad Irfan Hanafi bin Zugabli. Salam balik siapa Dan seterusnya, Ahli Pada Kedua. Ayuh berkaca mata Saudari Siti Nur Alisha Fatiha binti Muhammad Hasri. Assalamualaikum Saudara Saudari. Dan di hujung sana nampak pemalu tetapi bijak berkata-kata Saudari Nur Kainas Fina binti Muhammad Nushari Selamat pagi semua Sidang hadirin, menurut undang-undang Malaysia, remaja merujuk kepada individu yang berumur antara 13 hingga 18 tahun, iaitu individu yang masih di bawah umur dan dilindungi di bawah Akta Kanak-kanak 2001. Forum bertajuk Peranan Remaja Madani Membentuk Masyarakat Harmoni ialah satu tema yang mengangkat suara belia sebagai agen aspirasi Malaysia Madani bersidang kita pada hari ini untuk mendengar kupasan bernas daripada panel istimewa dengan kepakaran khusus dari aspek politik, ekonomi dan sosial. Remaja hari ini pemimpin masa hadapan terlihat ringkas namun syarat dengan mesej bahawa masa depan negara terletak di tangan remaja yang berwawasan. Memandangkan masa ibarat emas yang begitu mahal ketika ini, kita bersegera mengikuti bicara ilmiah daripada saudara Irfan. Dipersilakan. Terima kasih saudari pengerusi atas persoalan yang telah diutarakan. Berikan aku sepuluh pemuda, nesaya akan ku ke dunia. Begitulah kata-kata keramat Presiden Soekarno yang menggambarkan impak anak muda. Sebagai muka lima, saya ingin membuka. Bukan dengan buka tanda saji untuk makan. Tapi buka fikiran dengan membicarakan peranan remaja dalam membina negara. Khususnya berkaitan pelaksanaan ODI-18. Selepas pelaksanaan ODI-18 dan pendaftaran automatik pada 2022, jumlah pemilih muda, muda meningkat dengan ketara iaitu seramai 1.3 juta pengundi yang berumur 18 hingga 20 tahun dalam PM15 Inilah saat geramat remaja madani Di bunda mereka terletak amanah yang besar iaitu memilih dengan bijaksana bersuara dan mencorak dasar negara Maka wajiblah remaja dipersiapkan dengan ilmu, diperkasa dengan nilai dan disemarakkan dengan jiwa patriotik agar setiap keputusan yang diambil menjadi obor membangun Malaysia yang harmoni dan maju jaya. Hadirin sekalian, kita lihat contoh pemimpin muda tak lain tak bukan yang berhormat Syekh Said Syekh Abdul Rahman ahli parlimen Muah yang pernah menjadi menteri termuda dalam sejarah Malaysia. Beliau menjadi pelopor Unila 18 dengan konsisten memperjuangkan suara anak muda. Saudara dan saudari, lemparan Sultan Nabawiyah juga membuktikan bahawa Islam sudah lama mengiktiraf potensi remaja. Contohnya, Zaid dan Sabit menjadi jurutulis wahyu tak awal usia remaja. Ustaz Habib Zaid menjadi panglima perang pada usia 18 tahun Tidak ketinggalan Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Abbas dan Muaz bin Jabal radhiyallahu anhum. Semua sahabat Nabi ini merupakan tokoh pemuda yang unggul. Masya-Allah. Alangkah indahnya jika remaja hari ini mampu mencontohi sumbangan mereka. Berunding cerdik dengan pandai faham dua jadi satu. Ayo paket remaja madani kita bergerak sederah membina masyarakat yang harmoni. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Saudara Irfan. Remaja yang berpotensi bagai ombak di lautan. Mereka menggolong tenaga, mengukir pantai kemajuan negara. Usai pencerahan awal, soalan buat panel kedua, iaitu bagaimana remaja madani menyumbang nadi ekonomi Malaysia dipersilakan saudari. Terima kasih kepada saudari pengerusi atas persoalan sebentar tadi. Remaja ibarat benih yang tumbuh dan berpotensi untuk mekar warna negara kita. Maka persoalannya bagaimanakah remaja mana ini mampu untuk membuka ekonomi negara? Berbalik kepada soalan saudari. Salah satu cara anak-anak muda -anak kita untuk menjana pendapatan ialah e-sukan. Buktinya, pasukan Selangor Giants meraih kemenangan di pentas antarabangsa dengan bawa pulang hadiah sebanyak USD 1 juta. Pasti penggemar e-sukan tidak asing lagi dengan nama Sekais, seorang remaja berusia 18 tahun menjadi pemain paling bernilai dalam pasukan tersebut. Kita mahukan teras madani memacu remaja Islam dan remaja bukan Islam untuk bersama berganding bahu melestarikan harmoni negara. Prinsip teras madani khususnya kemampanan ekonomi menjadi panduan kepada generasi muda untuk meningkatkan kewangan negara. Ini terbukti bahawa usia bukan penghalang untuk kita meningkatkan kewangan negara. Saudara dan saudari, Remaja ini walaupun kadang kala lebih rapat dengan telefon berbanding jiran sebelah tetapi mereka tetap kunci keharmonian. Sebab apa? Sebab mereka dah generasi paling celik teknologi. Kalau teknologi pun mereka boleh kuasai, apatah lagi nilai hormat menghormati. Saudari, ya saudari, saudari tahu tak bahawa dunia teknologi berubah pantas ibarat sekali air bah sekali pantai berubah. Oleh itu, remaja harus tangkas menyesuaikan diri dalam industri seni digital. Lihatlah animasi Upin Ipin dan Omar Hana yang bukan sahaja menawan hati rakyat Malaysia, malahan menembusi pasaran global melalui alisara yang menjadikannya lebih terkenal. Animasi ini memperkenalkan kepada dunia luar tentang kesenian dan kebudayaan di Malaysia Justeru, remaja boleh bergiat aktif dalam era digital. Di samping itu, selari dengan usaha kerajaan mengurangkan kebergantungan produk luar, anak muda wajar diberi ruang untuk memajukan produk tempatan ke peringkat global. Perkara ini dibuktikan dengan seorang remaja berusia 15 tahun bernama Munasyah Munawar yang mengasaskan Syarikat Bioven Medical Malaysia dengan izin saudari pengurusi Beliau menjana rm 1 juta melalui produk makanan haiwan menjelang usia 19 tahun ini. Para hadirin sekalian, remaja ini jika diberi ruang dan platformnya sesuai, mereka bukan sekadar dan mencipta arus, bahkan membawa impak besar kepada dunia teknologi. Saya serahkan kembali kepada saudari. Terima kasih saudari atas perkongsian kehebatan anak watan kita membina empayar kerjaya dan ekonomi seawal usia remaja. Baiklah, kita tukar kepada haluan kemasyarakatan. Kata orang, gejala sosial ini seperti penyakit berjakit. Maka pada hemat saudari, apakah ada vaksin yang sesuai untuk disuntik ke dalam jiwa remaja bagi mengawal penularannya. Dipersilakan saudari. Terima kasih saudari pengurusi. Amboi-amboi, macam soalan bidang perubatan pula. Hadirin sekalian, membicarakan bicara sosial tidak dinafikan. Ia kian meruncing. Jika tidak dibendung, retaklah harmoni. Malaplah semaja bangsa. Sayang seribu kali sayang Remaja mana ni yang potensi Tersia menjadi muda insan yang tidak mampu berjasa Justeru saya menyarankan Remaja mana ni mengikuti kegiatan berfaedah Bersama pesatuan belia Kerana ia medan membentuk sifat mahmudah Dan kemahiran insannya Di seluruh negara Ribuan pertubuhan belia menanti Yang bertemakan kebajikan, kerohanian Sukan dan kesukaan relawanan Contohnya, belia babi Rakan muda dan pembina Malah ada juga kolaborasi bersama sekolah Seperti anugerah perdana remaja Anugerah remaja Pe perdana Dan rakan remaja yadim Ayuh remaja Masuk ke langgang Ukir okay, legasi gemilang Firasat saya Jika remaja ni Dengan iltizam membina karama insannya Seperti kesungguhan mereka Mencari pengikut di bina sosial Pasti impian membina masyarakat ni Bukan sekadar teori, Tapi sebuah realiti ya, pasti Merujuk perangkaan pada tahun 2020, terdapat seramai 4,833 remaja ditahan kerana jenayah mencuri, pecah rumah dan mencederakan orang lain. Tambahan pula, 285 remaja ditahan kerana kegiatan samsing. Aduhai remaja, carilah peluang untuk hidup berjaya. Janganlah cari peluang untuk masuk ke lokap. Maka, setiap individu terutama remaja perlulah memelihara diri dan kelakuan yang boleh merosakkan diri dan masyarakat. Selaras firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 165 yang bermaksud dan belanjakanlah apa yang ada kerana agama Allah dan jangan sengaja mencampakkan diri kamu ke lembah kebinasaan dan perbaikilah buatan kamu kerana sesungguhnya Allah mengasihi orang yang berusaha memperbaiki amalannya. Semoga terjemahan ayat ini menjadi pedoman kepada kita semua. Sekian, terima kasih. Terima kasih saudari kerana menyedarkan tentang kepentingan menjadikan remaja laksana benih yang baik. Jatuh ke laut jadi pulau, jatuh ke darat jadi gunung. Saudara dan saudari, persoalan sejauh mana remaja madani berani bersuara? Apakah rasionalnya pandangan mereka? Saya membuka soalan ini dan menjemput mana-mana ahli -mana panel untuk menyinari perbincangan. Saudari pengurusi, Izinkan saya menyambut persoalan tersebut. Silakan. Sidang hadirin, kebebasan bersuara adalah permata dan nadi abad demokrasi. Kini ia digalas semacam. Laksana pendekar kita melalui media sosial seperti TikTok, suara mereka mampu mencetus badai perubahan jika disulami bijaksana dan semangat wira bangsa. Saudara dan saudari. Kebebasan ini dijamin di bawah Perkara 10-1 dalam Perlembagaan Persekutuan Namun, wujudkan sempadan yang mengawal isu sensitif seperti termaktub dalam Perkara 10-2 Yang berkait dengan keselamatan negara dan ketenteraman awam Yang beresiko mencetuskan usuhan atau penyebaran berita palsu yang boleh menyebabkan panik. Di sini saya terpanggil untuk mengingatkan kita semua agar mengamalkan konsep tabayun, yaitu menyaring setiap maklumat yang sampai dengan teliti. Ini selaras dengan surah Al-Hujurat ayat 6 yang memperingatkan kita akan musibah dan penyesalan jika menerima berita dari sumber fasik tanpa usul periksa. Hati-hati saudara, ingat pesan kemudian penerangan. Tak pasti Jangan kongsi. Shh, diam. Ayo remaja mana ni bangkit bersuara. Seiring santun dan bijaksana, kita bincang isu seperti pendidikan, kenegaraan, kerjaya dan budaya dengan nada membina. Bukan meminasa. Andai kita berhikmah. Kita lah arkitek peradaban, penyulap harmoni bangsa dan pemacu negara. Dalam Islam, suara remaja diraikan selagi mana digunakan demi kebaikan. Ya saja contoh terlantar dalam sirah tadi saudari pengurusi. Andai kita menjadi jejak mereka, itulah pemimpin muda Islam Dabak Anusa an yang cakap serupa bikin. Seiring dengan ilmu dan nilai yang ada, kita bina Malaysia yang madani. Setakat ini saja perkongsian saya. Sekian, terima kasih. Terima kasih saudara Irfan kerana membuka minda remaja dengan panduan etika bersuara demi keharmonian negara. Saudari Karina, sejak semalam soalan ini diperam di dalam kepala saya. Sebelum ia menjadi basi, saya hidangkan sekarang ya. Sejauh mana saudari melihat kemampuan remaja madani memperkukuh? kemajuan bangsa Pimpers silakan saudari Terima kasih saudari pengerusi Hadirin sekalian Pepaduan ialah nadi keharmonian Selaras dengan teras madani yang pragmatik Iaitu nilai hormat menghormati Dari perbezaan yang diraihkan Mekarlah bunga pepaduan Tanpa pepaduan Negara kita ibarat wawan cantik Tapi talinya putus Melayang terbang Tapi akhirnya rebah Begitulah situasi jika perbezaan kaum dan agama tidak diurus dengan hikmah. Ayuh kita renungkan firman Allah dalam surah Al-Hujurat ayat ke-13 yang bermaksud wahai umat manusia sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari lelaki dan perempuan dan kami telah jadikan kamu berbagai bangsa dan bersuku-suku agar kamu saling mengenali. Hadirin budiman, skor indeks perpaduan nasional pada tahun 2020 direkodkan sebanyak 0.629 meningkat berbanding 0.567 pada tahun 2018. Namun cabaran masih wujud apabila 82 insiden perkauman direkodkan yang merupakan jumlah tertinggi sejak 2015. Saudara dan saudari, kita harus optimis bahawa perpaduan negara masih bernyawa. Contohnya, Saudari pengerusi masih ingat peristiwa banjir besar di Taman Sri Muda Shah Alam? Sekitar Disember 2021 ya. Benar saudari. Ketika itu Akbar Harian Her Metro melakukan bahawa terdapat pelajar Melayu dan Cina dari sekolah agama dan swasta berganding bahu untuk membersihkan rumah seorang wanita India yang lumpuh. Remaja madani ini seperti inilah yang menjadi nakoda perpaduan menyulam harmoni bangsa. Hadirin sekalian, kita tidak ketandusan dengan program mendidik remaja berjiwa perpaduan. Contohnya, kanibal perpaduan sekolah, rancangan integrasi murid untuk perpaduan dan rukun tetangga remaja. Inilah medan mengukuh akar bangsa. Kata orang bersatu teguh, bercerai, kahwin lagi? Bukan. Bersatu kita teguh, bercerai, kita roboh. Biarpun ada yang skeptikal Konon perpaduan sekadar agenda program Namun bagi mereka yang berjiwa besar Cerminan hikmah ini dijadikan amalan Moga lahir remaja mana ini Membina perpaduan Menjadi tunjang masyarakat harmoni Sekian terima kasih Terima kasih saudari Karina Nampaknya warga dewasa haruskan jika asyik bercakaran Sedangkan remaja madani sudah mula tunjuk teladan Baiklah, kita ke persoalan yang terakhir Iaitu bagaimanakah Bagaimanakah remaja madani dapat memperkukuhkan kemahiran dan daya keusahawanan? Izinkan saya menyambut persoalan tersebut dengan hujah yang saya kira wajar dikongsikan bersama hadirin sekalian. Sidang hadirin, remaja ibarat pelita yang menyala dengan idea, namun cahayanya belum cukup terang tanpa kemahiran untuk menjadi seorang tokoh remaja seperti yang saya bicarakan sebentar tadi anak muda haruslah mempunyai buah fikiran yang inovatif serta berkemahiran tinggi. Oleh itu, terdapat beberapa usaha kerajaan dalam menjungkil kemahiran anak-anak muda seperti pengukuhan dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM serta latihan pendidikan teknikal dan vokasional TVET. Selain itu, Kerajaan juga menyediakan sokongan kewangan seperti dasar keusahawanan DKN 2030, Rancangan Malaysia ke-12 dan Inisiatif Ekonomi Digital Malaysia. Dasar ini membuka luas kepada generasi muda untuk melangkah ke dunia keusahawanan dengan lebih yakin. Sidang hadirin, apabila remaja mencipta pelbagai produk, mereka bukan sekadar membina kekayaan, malahan mereka mencipta gelombang perubahan. Allah berfirman dalam surah at taubah ayat ke-103 Ambillah sebahagian daripada harta mereka untuk zakat Maka bersihkanlah dan sucikanlah hati mereka Serta doakanlah kepada mereka Apabila remaja mengeluarkan harta mereka kepada masyarakat yang lebih memerlukan Maka kadar kemiskinan semakin berkurang Justeru tiadalah persengketaan taraf harta dalam kalangan rakyat Malaysia ini terbukti bahawa peranan remaja dalam membentuk masyarakat harmoni melalui keusahawanan sangat berkesan di samping membawa nilai madani untuk mencipta ekonomi negara. Sekian, terima kasih. Terima kasih saudari Nur Alisha dan semua ahli panel kita. Tuntasnya, remaja madani ialah agen aspirasi Malaysia Madani demi kelestarian, kestabilan ekonomi, keharmonian sosial dan kematangan politik negara. Sekian terima kasih dan saya membuka dan saya dan saya mengizinkan para hakim untuk mengutarakan soalan. Baiklah, ini soalannya. Dengar dengan teliti Generasi muda hari ini wajar menguasai ilmu kepimpinan Generasi muda hari ini wajar menguasai ilmu kepimpinan Uraikan faedah-faedahnya Paluan lubangnya mempersembahkan iramanya. Kini, tibalah masa kami untuk mempamerkan pentah bicara daripada soalan yang telah dikemukakan. Oleh itu, saya menjemput mana-mana ahli panel untuk menyinari perbincangan. Dipersilakan. Izinkan saya, saudari, untuk menjawab persoalan tersebut. Sidang hadiri. Duit tidak boleh beli kebahagiaan. Tetapi kalau tiada duit, maka tiada lah bahagia sampai ketua. Bicara soal ekonomi jangan risau saya tidak meminta anda untuk membayar cukai pun berbalik pada soalan Ger generasi muda haruslah me mempelajari ilmu kepimpinan kerana terdapat banyak faedah yang dapat dilak yang dapat dilakukan perkara ini dikatakan demikian kerana remaja boleh belajari ilmu kepimpinan melalui keusahawanan. Perkara ini dibuktikan dengan terdapat dua koperasi sekolah yang berjana melebihi RM2 juta. Salah satunya ialah College Vokasional Tanah Merah yang berjana lebih daripada 2 juta pada tahun kewangan 2023. Manakala sekolah menengah kota Kemuni Shah Alam telah menjana RM2 juta dengan perolehan sebanyak RM2.15 juta pada tahun 2024. Sidang hari ini, perkara ini membuktikan bahawa menandungi keusahawanan sangat berkesan untuk membentuk masyarakat harmoni. Sekian, terima kasih. Terima kasih saudari. Seterusnya dijemput panel kedua. Izinkan saya menyambut soalan tersebut. Jarum berputar tiada hentinya. Begitulah usaha kita dalam institusi sosial. Hadirin sekalian, generasi muda harus mempelajari ilmu kepimpinan untuk membentuk masyarakat harmoni melalui nilai kemasyarakatan. Sebagai contoh, pempengaruh perlulah menggunakan media sosial untuk menceritakan pengalaman dan kempen sebagai contoh Ainul Niza menggunakan media sosial Instagram untuk menyebarluaskan tentang kempen iaitu Make a school is make, make a school by a safer place dengan izin dari pengurusi. Dengan menggunakan kempen tersebut dapat mengeratkan hubungan masyarakat berbeza kaum dan agama untuk membentuk masyarakat harmoni. Itulah dengan ini terbukti generasi mana ni harus mempelajari ilmu kepimpinan. Terima kasih saudari dan seterusnya kita menjemput pencahir pemuda harapan bangsa pemudi tiang negara. Terima kasih atas persoalan tersebut. Saya berpandangan generasi muda dapat uh, menguasai ilmu kepimpinan dari nilai kepimpinan itu sendiri. Yang itu sebagai contoh melalui pelaksanaan pilihan raya kampus yang diadakan di Institut Pendidikan Tinggi Awam dan Institut Pendidikan Tinggi Swasta seperti Universiti Malaya, Universiti Sains Malaysia dan Universiti Kebangsaan Malaysia. Perkara ini dikatakan demikian kerana uh, pilihan raya kampus telah mendidakkan dan mendidik remaja dengan nilai-nilai dan -nilai teras madani iaitu keyakinan, kesederaan, kepimpinan, dan bertanggungjawab, ini membuktikan bahawa al ilmu kepimpinan dapat membantu remaja untuk menguasai generasi muda dan membantu masyarakat yang murni dan maju jaya. Sekian daripada saya. Terima kasih dan terima kasih kepada semua ahli panel kita Tuntasnya remaja yang berilmu dan berdaya saing Mampu menjadi pemimpin pada masa yang akan datang Sekian wabillahi taufiq wa hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh